Okay. That's wrong. Come on. Eh dia, muka-muka budak Pak Fai. Yang memperjuangkan. Lagi hang nak gelabah hang tak apa. Dia, that's correct. Weh ni, ni aku rakam ni bodoh. Oh. Lama. Ini hero ah. Weh, tak was. Weh lah. Laju. Satu sudah. Orang nombor 2. Kepada orang nombor 2. Yes. Kepada orang nombor 3. Yes. Sudah bangun sudah. Okey, Chen. Relax. Ya, satu. Tinggal sini satu. Depan balik. Mana boleh ambil ke tepi? Relax, tunggu. Tunggu. Tunduk. Sudah bangun. Relax. Okey, Chen. Tengok kumpulan lain pula. Ini Pak Form ya. Apa? Dah ada bopoh dah tengok sikit. Banyak. Si ambil itu si. Tengok. Okey, Chen. Bawa ke belakang. Masih kepada midfielder kepada Deco. Lelek. Oh, tengah ujung. Oh lah, mak skill orang lain. Sekali.